Ih, kalau yang muda tu, kenapa jadi tua eh? Kalau muda lagi seronok kan belajar jahit. Kalau siapa yang muda-muda tak nak belajar tu rugi lah betul. Eh, dah pergi mana tu? Dah. Jangan pergi mana-mana. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum. Hari ni kita akan pergi ke kedai jahit Kak Razia dekat Taman Perling. Jom kita gerak. Jarum terbang punya video kan, tengok kan. Apa pandangan dengan video tu? Baguslah kan, macam orang yang baru tengok pun cakap, seronok senang belajar ni. Mana-mana je kawan tengok, kalau ada pace belajar jahit, kau orang ikut je, mesti boleh punya kan. Dulu main buat-buat je macam nak sambung peplum dia. Sekarang kan ada dia punya ukuran dia, macam mana nak dapatkan ni formula dia, nak sambungkan kan. Dulu akak kan dah ada belajar macam gitu kan. Sekarang bila tengok, kena ada formula dia, bahagi gini, bahagi gini. Dalam dulu agak-agak masuk tak kan. Kalau tak boleh kan, potong je lah tengok kan. Jadi dengan video tu? Dia tu senang lah kan, boleh buat lah. Kalau orang yang nak buka kedai jahit macam ni kan, boleh tak buka kedai jahit dengan ilmu yang membekalkan lebih? Boleh lah. Kalau dia confident betul kan, mesti boleh punya lah. Mula-mula dia buat lah sikit-sikit kan. Cakap lah, kakak pun dah lama sebenarnya kan, dah duduk tak menjahit kan. Bila dah belajar itu dah confident pula, potong aja sendiri. Dulu kan senang lah tukang jahit ada, bagi saja tukang jahit-jahit kan. Tak payah jahit kan, kita dah tahu semua dah buat kan. Jadi tak apa. Tapi sekarang baik aku buat sendiri je lah kan. Kalau suruh tukang jahit-jahit pun aku kena bayar juga dah latih kan. Sekarang buat sendiri. Sekarang dah buat duit lah. Kalau dah tahu jahit mesti boleh repairnya. Repair yang buat duit sebenarnya. Sebab suami pun memang bagi juga. Tapi kita untuk kegunaan sendiri kan senang. Kita nak buat apa kan. Kita kalau dah ada duit macam-macam kita. Duit tu lah boleh kita pergi belajar sana lagi. Belajar ni kalau kita nak minta tu. Kata, nak pergi belajar tu, kena bayar berapa tu, susah sikit lah kan. Kalau kita ada duit sini, kita ada duit. Ambil bag ke apa. Tu cakap, ni. Ada ni dekat sini pergi. Kadang sampai, ni cakap, awak ni order apa lagi ni? Awak ni buat apa lagi ni? Cakap, saya ni. Tentu baru ni dia cakap, nak pergi esok kan. Dia kata, awak nak pergi kursus tu, sama ke dengan awak tempat belajar? Dia ingat sama dengan Nora kan? Tak, ni cikgu lain pula. Saya kenapa pula awak nak belajar lagi ni? Tak apa. Ya ini baru punya ni. Okeylah kan. Dia okey lah kan. Macam belajar kita kena concentrate lah kalau yang mana baru tu kan. Mesti tengok berulang-ulang kali. Macam ni. Mesti belajar buat. Betul-betul lah kan macam kita pergi belajar face to face lah kan. Macam ni lah. Tak kerti kan kalau video kan senang boleh ulang balik kan kat mana kan. Kalau kita face to face sekali tu masa tu belajar, lepas tu balik, sekejap tadi cikgu tu ajar apa lupa kan. Kalau video tu senang sikit, patah balik tengok kat sini, cara dia gini. Ingat masa kalau macam orang kerja kadang-kadang tak ada masa kan nak pergi kan. Tengok video pun cakap kan, kerja siang tak sempat, kadang malam duduk sembaring kan, tengok video macam ni. Kadang tu ambil, awak ni sampai pukul berapa tak tidur lagi duduk tengok apa ni, cakap. Tak ni, kejap lah orang tengok jahit. Bukan tengok cerita pun, nak tengok menjahit. Lepas satu kan, macam ni. Okay. Kalau baru nak belajar tu bagus lah kan. Tengok video, sambil-sambil tu boleh belajar duduk rumah kalau yang tak bekerja lah kan. Kalau yang bekerja tu susah sikit, yang tak bekerja tu kalau ada masa memang bagus. Kan, duduk saja kan boleh dah menjahit sikit-sikit kan. Orang kata tak boleh ambil upah pun, sekarang baju sendiri pun dah lepas kan. Lepas tu lama-lama kan, bila dah confident, dah mahir, orang tengok okey kan. Mesti orang pun dah beri, cantik lah baju kan. Orang mesti tegur kan. Nanti tengok kawan macam kawan dia cakap, aku belajar online ni je. Kau tahu tak? Cikgu tu pak. Dia cakap, iya ke? Bagus lah cakap kan. Sebab orang dok komen pun tengok, semua dah boleh menjahit kan kat jalan terbang.
Dulu asalnya repair je tau. Dulu kedai ni kedai bandel tau. Abang buat bandel ke? Dulu. Mula dulu bandel. Suami lah, anak lah. Baru habis sekolah. Lepas tu suami tu buat bandel. Lepas tu bila orang beli, kaki seluar kan panjang kan? Cakap, lepas tu lama, tak apa nam. Ingat ada mesin yang bawa lah mesin kat sini. Upah jahit kan berapa ringgit kan? Lepas tu jahit lah kan? Lepas tu okey lah, ada upah. Lepas tu lama duk jahit juga baju kurung sikit-sikit. Masa tu baju-baju kurungnya. Ambil tempahan ni. Cakap, boleh lah. Baju kurung je lah. Mula-mula berani baju kurung je lah kan? Cakap, okey. Lepas tu lama, seronok lah lah kan? Cakap, saya buka kedai jahit je lah sebelah sini kan? Cakap, saya buka kedai jahit je lah sebelah sini. Okey lah, khusus bulan 10 hari. 5 model lah. Semua kat Langkawi tu. Lepas tu pergi lah. Macam ada semangat lah. Dulu suami tu pernah cakap tau. Alah, awak menjahit berapa sen tu dapat kita kan. Cakap macam nak cabar lah kan. Boleh lah cakap. Janji saya tak pernah minta duit awak. Nak beli apa saya nak beli, saya tak pernah minta duit awak kan. Akan pergi melancong apa. Tak pernah betul cakap terus terang kan. Nak beli handbag beribu pun tak pernah nak minta duit. Dengan menjahit. Jadi kan, kalau menjahit memang untunglah, duit sentiasa ada je lah kat tangan. Kan, kita rasa nak banyak terjahit cepat-cepat sikit kan. Cara terbang ni kira bagus lah, macam akak yang pandai jahit pun dah tertarik kan. Bila tengok, bestnya dia ni. Mula-mula sebenarnya dekat FB, engkau je, jalan terbang je yang buat kan, online kan. Cakap, best lah kan. Cakap, boleh lah belajar, tu yang duk ikut aja kan. Cakap, lepas tu dah lama-lama baru yang lain-lain mulalah banyak kan. Cakap, baguslah mula-mula tu macam boleh tolong orang kan. Tak secara tu kan dah dapat tolong orang yang tak pandai jahit kan. Boleh pandai jahit. Nak perkenalkan akak ni, apa Razia. Lama ni pun dah banyak tahun dah kan jahit, dah kat 20 tahun. Tapi kan bila ini dengan jarum terbang kan macam rasa macam seronoknya belajar yang baru kan. Dari mana Kak Razia? Saya dari Taman Tun. Taman Tun, dah 61. Muda lagi, mak saya 62 ke? Ada setahun saja pun, 61 dah. Kita dah selesai dengan kedai jahit Kak Razia. Jom sekarang kita akan pergi tempat lain pula. Jumpa dalam lain kali. Bye. Assalamualaikum.